Tidak terkeli, mantep ya. Lung. Wih. Lung. Galak. Galak. Bombardir. Beetle. Today is hunting water animals. What is this? Wow. Hop. Wow. Dragon fish. Wow. Oi. Dragon fish. Oi. Yuhu. Sana. Sana. Dragon fish. Tuh. Nanti. Nanti apa? This frog, little frog. Kita. Oi. Oke. Yang jejak. Yoing. Hop hop hop. Oke. Come on, guy. Come on, bro. Waduh, muncul nanti. Awas, awas, awas. Nanti, kapan? Oke, iya. Nanti. Hilang dong. Hilang. Aneh, oke. Makan cacing. Lagi makan cacing. Hup, aduh. Ganti, ganti. Ngarep kiri, yang lemah kiri. Tunggu, saya tutup. Ganti, ganti. Wah, larva, larva, larva. Larva. Larva, water larva. Banter. Wah. Wih. Itu kudu. Kena ngangkat lara lu. Ada. Kayak udang gede.
plume. It's like a shrimp. Hmm, anak kaki ini jenisnya. Hmm. Gas bam, bom. Kalau tu dia yang berbulu, no gas bam, gas bam. Ho, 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 ho. Hop, join. Baby frog, beautiful frog. What? Oh, hop. Nih. Oh. Baby frog. Wow, wow. Tadpole. Woi. What different beetle. Oh. Wih. Hey. Tadpole. Oh, tadpole. Oh, hey, different beetle. Kayak karunya kena dah. Sing sepatu gue akeh temen. Gue akeh. Enggak sekelis mantep bae. Oleh, nah, oleh. Oleh. Di alun dibak nang ini. Wah. Weh. Wah, takpul. Wah, is enak si gile. Has a like. Takpul. Takpul. Okey, sing gak ijo gue, barat ijo ya. Pokna? Oh iya. Klung. Tut. Wah. Frog. Frog. Klung. Wah, wish. No, no, galak apa galak, galak, galak. Mad, madness. Tadpole, tadpole, tadpole. Oh, aduh. Aja bandar yang ono. Atau jalan. Kena. Aduh. Mahur. Kiki. Kocok. Nah, lagi. Nih. Ini kau apa? Jangan. Rawan jenuh. Sampai jumpa.
Masih. Mer, anteng, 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 anteng. Ini alon bayi aja lah, slup. Ini alon bayi langsung di dibutik alon. Pakai perasaan. Aduh. Begini nih caranya. This is how you do. Alon yang ini. Come on. Gentle. Lihat pool. Kapol ki sik balik balik tung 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 lung wow ikwe wow keluar kuah. Bye. Ih, jadi kamu no. Itu ini water beetle ni. Diving beetle loh. No, sama sih. Diving beetle ni. Lung. Waduh, waduh, frog. Ice cap it. 5 kilo, ku berjari. Ini cukup berjari. Ini cukup berjari. Wuhehehe. Diving beetle. Oh, bombardier. Merambat terus sudah. Wow, bombardir beetle. Oke, hop. Ish, awan orang bom apa ya? Ngoyar sini. Bisa Peter ngoyar lagi. Wah, oh, bombardir beetle. Lalu orang ya, sana. Belum juga orang. Nggak awan orang ngebom. Wih, isi ulang mana? Orang ngebom.
Iya. Kena. Wih. Nepal. Apa? Lung. Galak. Galak. Larva dragonfly. Uy. Hey, yeah. Lung. Woi. Bal. Hi. Rung. Guys. Hand water insect. Water animal. In the rice field. Larva. Uy. Larva predator. Okay, thank you.